Assalamualaikum semua. Di dalam video ini kita akan lihat Dart dan jenis-jenis data di dalam Dart. Pertama sekali, cara untuk declare variable di dalam Dart. Cara pertama untuk declare variable adalah dengan menggunakan kata kunci var. So, contohnya var name equals to Muzaffar. Cara membina variable ini dipanggil implicit typing, di mana kita tidak perlu menyatakan jenis data kita. Dart akan mengagak data type kita berdasarkan nilai awalan yang kita guna. Sebab itu namanya implicit dari perkataan imply yang bermaksud agak, mengagak. Sebab itu ada satu lagi cara membina data type di dalam Dart yang dipanggil explicit typing. Di dalam explicit typing kita akan menyatakan jenis variable dengan jelas apa yang kita mahu. Contohnya, string nama equals to John, integer, int umur equals to 30, double harga equals to 19.99, dan bool benar equals to true. Yang ini kita akan specify data type dia. Jadi nilai yang boleh diambil hanyalah mengikut data type yang telah ditetapkan. Ada satu perkara yang pelajar perlu tahu dan merupakan type safe language. Type safe language bermaksud jika kita declare satu variable, contohnya variable ni, kita declare sebagai int, ia akan kekal sebagai int, ia akan kekal sebagai int sehingga akhir kod. Jadi, ia dapat membantu kita mempunyai kod yang lebih selamat dan boleh diurus. Nanti kita akan lihat dalam contoh. Sekiranya pelajar ingin bercampur aduk variable, pelajar boleh menggunakan data type dynamic. Walau bagaimanapun, perlu berhati-hati kerana penggunaan data type dynamic boleh menyebabkan error upon running. Error upon compilation mungkin tak ada masalah, tetapi error upon running mungkin ada masalah. Jadi di sini saya berada di laman web dartpad.dev. Kita boleh cuba beberapa kod Dart dan pelajari data-data type yang berada di dalam Dart. Saya mulakan dengan string. Yang pertama sekali tadi kita lihat string. String bermaksud perkataan, ayat, atau karakter. So, contohnya tadi saya mulakan dengan var name equals to Muzaffar. Yang ini dideclare sebagai implicit declaration of string. Jadi saya akan cuba buat print name. Saya tekan run, dia akan keluar di sini. Ada satu lagi perkara yang dinamakan string interpolation. String interpolation ialah mengeluarkan dan menggabungkan variable dengan string. Contohnya di sini saya akan buat print nama saya $sign name. Penggunaan $sign di sini adalah cara untuk mengeluarkan variable name. Jadi apabila saya cuba run, dia akan jadi nama saya Muzaffar. Seterusnya kita akan lihat jenis data kedua iaitu number. Seperti mana yang saya sudah maklumkan, number kita boleh ada sama ada int ataupun double. Jadi saya akan declare secara implicit di sini age equals to 30. Saya akan buat print age dan saya akan buat di sini contohnya var price equals to 7.99. Print price. Jadi pelajar perlu ingat memandangkan saya menggunakan cara implicit declaration, yang ini akan dideclare sebagai integer dan yang ini akan dideclare sebagai double. Kita run, dia akan jadi age equals to 30 dan price equals to 7.99. Baik, kita sudah lihat mengenai type safe sebentar tadi. Jadi cuba kalau saya buat di sini contohnya age equal to 30.5, di sini kita akan ada masalah. Mengapa kita ada masalah? Ini dinamakan type safe di dalam Dart. Ini kerana age adalah int. Walaupun kita tidak menyatakan ia adalah int, tetapi melalui nilai awalan, melalui konsep implicit typing, age di sini telah pun dideclare sebagai integer. Jadi apabila saya cuba letakkan dot di sini, dia tidak dapat diletakkan kerana apabila kita hendak menggunakan variable bersama dot, data type harus ada double. Jadi untuk membaiki ini, mungkin apa yang saya boleh lakukan, saya akan buatkan dia sebagai double. Ini dinamakan explicit typing. Jadi saya boleh letak age 30.5, mungkin 30.5 tahun.
Jadi ini perkara yang pelajar perlu berhati-hati kerana ia sangat sensitif. Baik, jadi ini saya akan letakkan sebagai komen. Akhir sekali kita akan lihat variable boolean. Contohnya saya akan letak var hungry equals to true. Jadi ini adalah data type boolean dan pelajar mungkin maklum biasanya variable boolean akan digunakan di dalam if else. Jadi mungkin saya akan buat sini if hungry equals to true. Saya akan buat contohnya print mari makan. Else saya akan buat contohnya mari belajar. Baik, so ini hasil dia. Sekian saja video untuk kali ini. Kita berjumpa di video yang akan datang. Terima kasih.